Is number one, but number two, incentives play a very big role. Not only for I mean, it's not only for Honda, but also for the industry. So yes, in incentives is very important. If they don't extend the incentives, would would it make it difficult for Honda to start a CKD program? In the short answer, yes. As we celebrate another month for Honda Malaysia. Assalamualaikum dan assalamualaikum ke alaikum Semalam selepas pelancaran. kenderaan elektrik SUV compact Honda EN1 kita berpeluang bertanya dengan pengurusan teratas Honda mengenai perancangan mereka seterusnya dan antara soalan yang kerap akan ditanya oleh media ialah perancangan untuk pemasangan tempatan ataupun CKD untuk model ni dan soalan ini dijawab oleh Presiden Honda Malaysia Engineer Sarli Adli Sarkom dan dia kata of course moving forward Uh, untuk semua syarikat kereta yang mahu terus kekal dalam pasaran EV di Malaysia tak ada pilihan, mahu tak mahu kenalah lakukan pemasangan tempatan dan dia sokong dengan usaha kerajaan untuk melakukan pemasangan secara tempatan dia kata untuk perkara ini berlaku ataupun untuk menggalakkan pemasangan secara tempatan pihak kerajaan Malaysia perlu lebih jelas dan mempunyai perancangan jangka panjang buat masa sekarang insentif untuk kenderaan elektrik yang diimport sepenuhnya akan habis pada penghujung tahun ini iaitu 31 Disember 2025 dan ini akan membuatkan mereka-mereka syarikat-syarikat yang tidak berminat untuk meneruskan program pemasangan tempatan untuk menarik diri daripada pasaran dan buat masa ini kita tak tahu banyak mana ataupun bilangan mana syarikat yang akan kekal dalam pasaran EV di Malaysia dan mana yang akan angkat kaki. Untuk syarikat-syarikat yang sudah pun lama bertapak di Malaysia seperti Honda, mereka mahukan uh, sesuatu yang lebih konkret kerana untuk melakukan program pemasangan tempatan memang akan memerlukan pelaburan yang besar dan ini akan memerlukan masa sekurang-kurangnya 5 hingga 10 tahun untuk mereka mendapatkan balik ke pelaburan tersebut. Ini biasa, angka ini biasa disebut oleh kebanyakan syarikat bila ditanya tentang pelaburan. Jadi untuk Honda, mereka mahukan tempoh yang lebih panjang untuk melakukan perancangan yang lebih mendalam. Antara perkara yang kita kena tahu tentang Honda ni ialah mereka memang serius tentang pemasangan tempatan. Ini sebenarnya benar untuk semua syarikat Jepun. Syarikat Jepun tau. Bila syarikat-syarikat Jepun seperti Honda dan Toyota yang memang ada di sini secara terus, bila mereka berjanji untuk melakukan pemasangan tempatan, mereka benar-benar melakukan pemasangan tempatan. Realitinya di Malaysia ini ada dua jenis pemasangan tempatan. Orang kata CKD1 dan CKD2. Ataupun setengah orang kata CKD ataupun SKD. CKD itu bermaksud Completely Knock Down Maksudnya kereta tersebut datang daripada mana Memang dibuka semuanya ataupun komponen itu dibeli secara tempatan dan dipasang semua komponen dipasang dalam kilang tersebut Ataupun SKD ialah Semi Knock Down Di mana komponen kereta tersebut sudah pun dipasang di tempat lain Dan dibuka semula dan dipasang separuh jalan balik di Malaysia ini Bezanya antara CKD dengan SKD ni selalunya bila kita pergi itu kilang CKD itu adalah lebih besar dan memerlukan lebih banyak berpuluh-puluh kali ganda lebih banyak pekerja berbanding dengan kilang SKD. Dan kilang CKD ni dia ada beberapa ciri penting yang betul-betul CKD ya iaitu dia akan ada bahagian pemasangan badan iaitu ada kimpalan untuk menghasilkan badan daripada steel metal ataupun besi yang ditempa dan kemudian mereka akan ada kilang cat di mana badan tersebut akan dicat dan disediakan untuk pemasangan akhir di mana kalau kita melihat kilang SKD body itu selalunya datang dah cat ataupun sudah dipasang lengkap dan tinggal nak pasang pintu balik, pasang kerusi balik, masukkan enjin balik. So dia memang satu, dua operasi yang sangat berbeza. Dan kita faham Honda dia seboleh-bolehnya mahu mengekalkan uh, CKD punya program yang betul-betul CKD kerana pada mereka ini adalah lebih uh, bagus untuk ekonomi tempatan dan itulah janji mereka kepada kerajaan Malaysia. Dan untuk itu kita kena dengarlah apa yang Honda cakap, apa yang syarikat-syarikat seperti Honda, Toyota, Volvo ini semua kilang syarikat-syarikat yang ada kilang di Malaysia yang memang membuat pemasangan secara tempatan. Menurut uh, Honda, untuk melakukan uh, CKD ini akan memerlukan uh, masa yang panjang untuk perancangan komponen tempatan sebenarnya. Kalau kita nak lakukan CKD seperti yang dibenarkan oleh Kerajaan Malaysia sehingga tahun 2027, di mana cukai untuk semua komponen adalah sifar, memang boleh buat. Tapi hanya sampai 2027. Selepas 2027 cukai akan ditingkatkan ataupun akan naik kepada tahap biasa untuk semua komponen-komponen yang diimport. Jadi selepas itu harga kereta elektrik akan naik melonjak lagi pada tahun 2028 sekiranya program CKD yang sedia ada ini kekal seperti yang mana ada. Syarikat seperti Honda memerlukan masa yang lebih untuk membina rantaian bekalan. Ini untuk khas untuk kereta elektrik rantaian bekalan untuk komponen-komponen biasa seperti step metal, mungkin suspension system, sistem gantungan dan sebagainya mungkin dah boleh dapat di sini. Macam kita tahu daripada briefing yang diberikan oleh Prodor, mereka memulakan program penghasilan Prodor manufacture kereta di Malaysia. Dia bukan assemble, dia memang pengilang. Jadi dia menghasilkan kereta elektrik pertama mereka dengan 44 ataupun 42 vendor tempatan yang menghasilkan komponen seperti snap metal, mungkin tayar, rim, sistem gantungan dan kerusi dan sebagainya yang tempatan. So benda-benda tu dah boleh ada. Tapi kereta elektrik ni mempunyai komponen besar yang tidak ada bekalannya di sini. Contohnya seperti bateri, motor elektrik dan peralatan lainlah untuk software dan sebagainya. Kita semua faham bahawa uh, bateri itu adalah satu komponen yang sukar untuk dihasilkan dan hanya ada beberapa negara saja di dunia yang mempunyai keupayaan untuk menghasilkan bateri antaranya ialah China, Jepun, uh, Korea, Amerika Syarikat dan mungkin beberapa negara di Eropah. Untuk bateri ini, menurut uh, Encik Sarli ataupun Engineer Sarli dia berkata bahawa angka, angka, angka kasar lah untuk membolehkan sebuah kilang bateri beroperasi secara komersial di Malaysia memerlukan jumlah kereta elektrik 300,000 unit setahun. So, 300,000 unit setahun itu adalah satu angka yang besar untuk Malaysia. Untuk global, tak besar. Untuk Malaysia, besar sebab tahun lepas kita punya rekod 850,000 kereta hampir yang eh, kita jual di Malaysia Jadi RM300,000 tu adalah 40% Ini adalah satu angka yang besar Kerajaan Malaysia mahu lebih kurang dalam Saya rasa 15% kereta Uh, elektrik di, di, Mula dijual setiap tahun Menjelang 2030 Itu memerlukan 120,000 unit Setahun untuk sampai ke 120,000 unit setahun itu pun agak mencabar kerana tahun lepas pun angka jualan kereta elektrik tidaklah begitu kukuh mana pun ha, Mungkin dalam 20,000 unit setahun dan ha, tahun ini pun angka tersebut mungkin meningkat sikit lah ha, berbanding pada tahun lepas Tetapi secara keseluruhannya untuk mencapai 120,000 unit itu akan menjadi satu yang agak mencabar juga untuk industri otomotif tempatan Terutama sekali bila tidak ada program CKD yang mampan untuk kita menghasilkan komponen secara tempatan. Kita tengok Honda ni dia bukan cakap kosong lah. So Honda, Toyota pun sama juga. Dia orang ni dah berbelanja duit yang banyak membuka kilang di Malaysia. Toyota baru aja buka kilang baru di Bukit Raja. Honda punya kilang di Pengkoh tu antara yang yang besar di Malaysia ni. Dan kilang peguh tu kita tahu dia memang uh, agak ground uh, groundbreaking juga sebab dia orang antara kilang terawal di luar Jepun yang memasang sistem komponen ataupun sistem pacuan hybrid termasuk pack battery ni outside of Japan lah. Eh. So memang kita nampak bahawa Honda ni betul-betul serius lah untuk cuba memperkenalkan teknologi baru uh, dalam bukan saja di pasaran jualan tapi juga dalam uh, proses penghasilan kereta di kilang mereka di Pegoh dan ini menunjukkan mereka ada perancangan dan saya rasa perancangan yang disebut oleh Honda ni adalah lebih kurang sama aja yang ada dalam perancangan semua syarikat-syarikat kereta lain Toyota ke Proton ke Perodua ke semuanya memerlukan rantaian bekalan dan kalau kita dengar bekalan a, a, briefing daripada produk itu yang mereka sebutkan macam mana nak localize komponen-komponen besar kereta elektrik Uh, mungkin elektrik motor boleh dihasilkan secara tempatan pack bateri boleh dihasilkan secara tempatan untuk sel sendiri itu adalah mungkin sukar untuk memasang kilang bateri di Malaysia ini kerana jumlah kita sedikit dan dalam hal ini kita tahu bahawa uh, MARI ataupun Malaysian Automotive uh, Research Institute sedang cuba untuk menggembelingkan ASEAN sebagai satu blok untuk kita bertindak sebagai satu blok untuk membolehkan pasaran otomotif ASEAN ini memang yang cukup besar untuk mungkin menyokong keseluruhan Uh, supply chain ataupun rantaian yang bekalan kereta elektrik uh, bertindak sebagai satu pasaran yang bersatu kalau satu pasaran yang bersatu dan kita boleh melihat lebih banyak syarikat-syarikat uh, uh, komponen asas kenderaan elektrik masuk ke ASEAN uh, kita beda-beda lah antara Thailand, Malaysia, Indonesia, Vietnam dan pasaran-pasaran lain tapi itu adalah antara langkah-langkah yang penting. Saya tahu video macam ni mungkin agak sedikit boring sebab tak ada kena-mengena dengan kereta yang korang nak beli. Tapi ianya ada kena-mengena dengan sesuatu yang lebih penting daripada kereta yang korang nak beli. Iaitu pekerjaan di Malaysia. Industri otomotif ni mempunyai jumlah pekerja yang agak ramai dan kita semua kenal siapa-siapa kawan-kawan kita yang kerja dalam industri otomotif dan kita juga mungkin mahu masuk ke dalam industri otomotif. Jadi penting untuk kita terus kembangkan industri otomotif tempatan dan dalam keadaan sekarang yang agak mencabar di mana perubahan besar sedang berlaku ini bukanlah sesuatu yang mudah. Dan saya sangat gembira yang Honda memberikan sedikit suara yang tegas dalam hal ini Dan menjelaskan bahawa mereka memerlukan tempoh sekurang-kurangnya 5 hingga 10 tahun So kita harap dalam mungkin bajet yang akan datang ataupun automotive policy yang dikeluarkan oleh Mari yang baru ini Mungkin akan menunjukkan sesuatu perancangan yang lebih jangka panjang yang diperlukan untuk syarikat otomotif uh, yang mempunyai modal besar yang memerlukan modal besar untuk melakukan tindakan tersebut uh, lebih berasa yakin dengan uh, pasaran di Malaysia dan industri otomotif di Malaysia untuk mereka melabur. Dan ini mungkin, mungkin uh, peluang untuk Asia Tenggara untuk menjadi player yang lebih serius dalam industri otomotif. Apa pendapat korang tentang Honda punya permintaan untuk menyambung insentif CKD setidak-tidaknya selama 5 tahun dan kalau boleh sehingga 10 tahun? Secara peribadi saya setuju dengan cadangan ini. Ini kali pertama saya dapat satu respons yang positif yang jelas daripada syarikat otomotif tempatan yang menyebutkan tempoh yang mereka mahukan dan perancangan yang mereka ingin lakukan untuk penghasilan kereta elektrik secara tempatan korang boleh komen kat bawah tentang pendapat korang adakah ini sesuatu yang penting, korang rasa nampak tak kebaikan dia untuk Malaysia kalau korang rasa video ini bagus, tekan butang like kalau korang rasa ini bermanfaat, kongsikan dengan kawan-kawan dan yang mana boleh melanggan, tolong saya sikit tekan butang langganan dan butang loceng supaya tak ketinggalan bila kita mahu naik video terbaru. Pemandu Malaysia, kemudian berhemah, kita jumpa lagi. InsyaAllah.